Bang, ada burung unta. Burung unta. Nih, burung unta tuh. Tuh, burung unta. Awas, Bang, mundur. Mundur, ini galak. Nanti dipatuk. Oh, burung unta tuh. Awas, Tira, jangan deket-deket. Nanti dipatuk. Eh, mundur. Awas, ada burung. Biarin, abang. Abang mau kemana? Ini tupai tiga warna. Mana tupainya? Mana tupainya cari? Oh, itu tuh lagi bobo. Oh, ada dua, ada tiga. Gak kelihatan. Oh, ada empat. Dede. Ayo, Dek. Temen, Dek. Ayo, Dek. Ah, burung untanya keluar. Ini dia burung untanya. Oh, keluar tuh. Dek, itu, Dek. Burungnya, Dek. Jangan deket-deket, Dek. Nanti dibatuk, dipatuk.